Tato yang tipe 2 soalan nomor 10. Sila, Mbak Menteri. Tuan Yang Pertua, saya mengucapkan terima kasih kepada Batu Gajah yang mengemukakan soalan ini. Saya juga ingin mohon izin Tuan Yang Pertua untuk menjawab soalan-soalan daripada Yang Berhormat Lawas pada 18 hari bulan dan pertanyaan daripada Yang Berhormat Kota Kinabalu pada 18 Mac 2009 kerana perkara-perkara yang ditimbulkan adalah mengenai tajuk yang sama. Baik. Terima kasih Tuan Yang Pertua. Tuan Yang Pertua, kerajaan sentiasa prihatin dan peka terhadap pandangan dan tuntutan orang ramai mengenai kos untuk mendapatkan pasport Malaysia. Walau bagaimanapun, kerajaan pada masa ini tidak bercadang untuk mengurangkan harga pasport dalam tempoh terdekat. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, kementerian tidak mengenakan sebarang caj istimewa bagi kategori warga tua. Caj istimewa hanya diberikan kepada kanak-kanak di bawah 12 tahun, pelajar dan orang kurang upaya. Tuan Yang Pertua, penetapan harga pasport Malaysia adalah mengambil kira faktor-faktor seperti kualiti, ciri-ciri keselamatan yang terkandung di dalamnya, pelaburan infrastruktur, sistem perkhidmatan pengeluaran pasport seperti mesin autogate dan kios yang telah diberi penambahbaikan dari masa ke semasa. Oleh itu, kita setelah mengambil kira, difikirkan bahawa kos yang ditetapkan adalah satu kos yang menasabah. Yang Amat Batu Gajah. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Sebelum ini saya ingin membuat kenyataan terus kepada Yang Berhormat Menteri. Saya rasa kenyataan Yang Berhormat Menteri terhadap penyebaran gambar oleh adun wanita Selangor itu amat tidak bertanggungjawab. Ini saya nak saya mengemukakan soalan ini. Yang Berhormat Menteri kata prihatin terhadap perkara ini, tapi mengapa mengapakah charge-nya begitu tinggi? 32 muka surat RM300. Mengapa tidak boleh direndahkan kos tersebut? Dan baru-baru ini ada kenyataan dibuat bahawa pasport ini akan dinaik tarafkan lagi untuk menambah elemen-elemen security. Apakah selepas itu kos permohonan ini akan dinaikkan lagi? Mengapa tak boleh kurangkan kos permohonan pasport ini dan pembaharuannya untuk meringankan beban rakyat Malaysia? Jadi saya mohon jawapannya. Betul. Yang Hormat, Yang Berhormat Batu Gajah ni sentiasa marah aja bila nak tanya soalan. Dia tak reti cakap baik-baik. Saya ingin mengatakan bahawa itu yang betul saya nak tanya tadi dulu, saya ada langgar peraturan mesyuarat dah. Tak ada yang. Tak ada ya. Saya pun jadi tak langgar. Saya pun itu, tak langgar Yang Berhormat. Sebab tu saya kata Tok Samara. Duduk sekejap. Tuan Yang Pertua, saya ingin mengatakan kalau kita tengok saya punya kenyataan berkenaan Yang Berhormat daripada itu, saya suka sebut di sini. Maksud saya kata biar kita tengok perkara ini diselidik oleh pihak polis oleh kerana ada laporan dan kita boleh ketahui kedudukan sebenar. Jangan buat keputusan sebelum sesuatu. Itu saya tak mau memanjangkan perkara itu. Berkenaan apa Yang Berhormat mengatakan sama ada kita boleh mengurangkan ataupun tidak, saya ingin menjelaskan dari masa ke semasa kita akan memerhati dan kalau ada keperluan untuk mengurangkan, memang kita akan mengambil kira pandangan-pandangan yang diberikan. Terima kasih.